Warga Malaysia semacam tidak lagi berasa selamat di negara ini. Jenayah negeri dan tidak masuk akal dilaporkan setiap hari. Sudah tidak selamat lagi untuk beriadah, ke sekolah, berada di tempat kerja, berada di lebuh raya dan berehat di kawasan rehat dan rawat di lebuh raya. Negara ini sudah menjadi negara koboi di mana jenayah boleh dilakukan di kalayak ramai tanpa bimbang apa-apa tindakan terhadap pelaku peluru dan senjata api boleh lolos dengan begitu mudah dan digunakan secara meluas oleh penjenayah. Ia berpunca daripada kelemahan kawalan di sempadan negara sehingga mengakibatkan senjata api mudah diseludupi dengan berleluasa. Hal ini perlulah ditegaskan bahawa atas apa jua alasan konflik dan pertelingkahan sekalipun, keadilan wajiblah ditegakkan di mahkamah dan bukannya melalui muncung pistol di jalan raya. Antara konflik yang berlaku pada tahun 2016 ialah pada 25 Januari 2016, seorang lelaki ditemui mati dengan beberapa kesan tembakan dipercayai ditembak dari jarak dekat di Kuala Lumpur. Mangsa dikenali sebagai S. Sudiakumar 41 ditemui dalam keadaan berlumuran darah di tempat duduk pemandu. Pada 11 Februari 2016, seorang ahli perniagaan maut ditembak dari jarak dekat di hadapan sebuah kedai motosikal berkuasa tinggi di Jalan Datuk Keramat. Syed Amin Jainul Abidin yang merupakan pemilik restoran nasi kandar dan kedai mencuci kenderaan ditemukan berlemuran darah dalam kereta yang dipandunya. Dan pada 6 Julai 2016, seorang ejen hartanah wanita berusia 32 tahun maut di tempat kejadian manakala seorang anaknya cedera selepas kenderaan yang dinaiki mereka ditembak dalam kejadian kira-kira pukul 2.30 petang di Kuala Lumpur. Sebab berlakunya konflik, senjata api terlalu mudah untuk didapati oleh penjenayah. Bekas penjenayah diupah untuk membunuh. Berlakunya korupsi di antara penjenayah dengan penjawab awam. Perasaan tidak puas hati dan rasa ingin membalas dendam. Pihak berkuasa tidak dapat mengesan aktiviti penyeludupan senjata api kerana terlalu banyak penyeludupan yang berlaku. Teori Etika Etika Ahlak Menurut Aristotle, Keadilan merupakan seluruh ahlak yang merangkumi semua ahlak Etika agama Tindakan yang baik ialah yang timbul daripada orang yang berahlak baik dari segi agama masing-masing Etika utility Tindakan yang baik adalah sesuatu yang menghasilkan manfaat terbesar kepada bilangan orang yang terbanyak Etika tugas Menurut Immanuel Kant Mencadangkan sesuatu tindakan itu beretika sekiranya ia memenuhi tugas kepada diri dan orang lain Etika hak asasi Tindakan yang baik ialah yang melindungi hak asasi orang lain. Teori etika bagi mengatasi masalah. Pertama, pihak polis. Anggota polis perlulah bertanggungjawab menjaga keselamatan negara dan rakyat Malaysia daripada penjenayah. Setiap anggota polis perlu mempunyai ciri-ciri berikut: jujur dan bertanggungjawab, amanah dan tidak mengamalkan rasuah, tegas dan berdisiplin, mematuhi arahan dan bekerjasama sedia berkorban demi negara, agama dan bangsa. Kedua, masyarakat. Masyarakat juga perlu bekerjasama dengan pihak polis agar dapat masalah ini diselesaikan. Antara perkara yang boleh dilakukan oleh masyarakat ialah melaporkan kepada pihak polis kejadian tembak yang berlaku dengan terperinci. Tidak mementingkan diri sendiri, tidak berjalan di kawasan yang sunyi, tidak terlibat dengan penyelurupan senjata api. Langkah dan kaedah 1. Memperketat kawalan keselamatan di sempadan negara terutamanya di antara Malaysia dan Thailand yang merupakan sumber utama mendapatkan senjata api. 2. Mengembalikan undang-undang pencegahan kes jenayah yang telah dimasukkan. 3. Mengadakan rundingan damai dalam menyelesaikan konflik antara sesebuah negara. Pengajaran 1. Perlu menjalinkan hubungan diplomatik dan berbaik-baik dengan negara lain. 2. Perlu berganding bahu memelihara dan mengekalkan keamanan yang dicapai pada hari ini. 3. Perlu mematuhi undang-undang dan hormati hak orang lain. 4. Perlu berfikiran rasional dan bijak dalam menyelesaikan sesuatu konflik. 5. Harus menyediakan peraturan yang tepat dan mantap bagi menjamin keamanan dan keharmonian dalam kalangan masyarakat. Dan terakhir, perlu bijak dalam mengatur strategi bagi menentang anasir luar. Kesimpulannya, segala apa jua alasan konflik dan pertelingkahan yang terjadi, keadilan haruslah ditegakkan di medium yang betul, yaitu mahkamah dan bukannya melalui muncung pistol di jalan raya. Selain itu, etika dapat mendidik dan membentuk pribadi diri seseorang itu.